Berapa ramai orang yang berpuasa yang tak dapat apa-apa daripada puasa dia illal ju' wal atash, kecuali lapar dengan dahaga dia. Orang ni masuk bulan Ramadan, tuan-tuan, sama macam masuk bulan April, Mei, Jun. Tak ada beza. Yang beza dia puasa aja. Yang lain sama. Berapa ramai orang yang puasa tapi tak sembahyang? Ada tak, tuan-tuan? Banyak ada orang puasa tapi tak sembahyang. Bukan sangat banyak, belambak. Sungguh, tuan-tuan. Allahu akbar. Tak payah tengok jauh-jauh keadaan dalam rumah kita duk dah. Sungguh. Tak macam mana. Ni bulan Ramadan. Tuan-tuan tengok petang-petang naik dengan girlfriend. Naik motor, girlfriend duduk belakang, tuan-tuan. Pi buka puasa. Tengok. Jangan makan lagi, jangan makan lagi, tak azan lagi, tunggu. Tadi naik motor dua-dua orang, tadi peluk-peluk kan. Sampai-sampai si tolong buka helmet kat girlfriend. Faham tak? Ya, subhanallah. Pegang-pegang tangan, pi duduk kat meja makan apa semua. Eh, jangan tak jangan buka puasa lagi, tak azan lagi, tak azan lagi, tunggu. Faham tak ni? Saya Allahumma laka sumtu bika amantu, baca doa. Bukan main lagi, subhanallah. Kan? Yang girlfriend tu pula Allah sedih. Masya-Allah dapat boyfriend pandai baca doa ni. Subhanallah. Lepas tu tunggu Allahu akbar, Allahu akbar. Soalan yang soalnya syahadu, subhanallah. Ada doa main lagu tu? Ada tak, tuan-tuan? Belambak tuan-tuan pergi tengok. Sungguh tak? Kan pada buat aku tu pada dulu ni. Gelak macam. Tata, masya Allah Rabbi. Nah, Allah tu Zal tengok yang tu. Ni kita di rumah pun serupa. Sungguh? Pasal tak kita di rumah ni? Allah. Nabi SAW sebut apa ni, tuan-tuan? Masalli ala Sayyidina Muhammad. Ni di antara kebaikan kepada umatku, pada tuan-tuan sekalian, orang yang bersegera untuk berbuka puasa dan mentakhirkan dan mengakhirkan sahur. Tuan-tuan. Oh, dia nak ambil sungguh sunat tu. Subhanallah. Yang tu tak payah sungguh. Sunat tu memang nak pegang sungguh. Apa dia? Bersegera berbuka puasa. 7:30 masuk waktu. Pukul 7. Standby kurma dah. Standby. Nak? Setengah jam standby kurma tu. Sama dengan Allah. Masuk selalu. Allah je bunyi. Oh, subhanallah. Tengok-tengok tu bila. Testing mikrofon satu dua. Jam. Tengok tuan-tuan, habis membatai. Ya Allah, tuan-tuan, tang nak buka puasa cepat tu punya pulun. Tapi semayang maghrib waktu mana? Gua apa semayang maghrib? Apa tak mau jawab? 8 suku, 8 setengah kena semayang maghrib. Yang tak semayang langsung pada. Silap semayang tu tuan-tuan, luang waktu dah. Abang semayang tu, semayang tu. Sak buka tali pinggang. Tak boleh nak bangkit pun tak boleh. Allah Rabbi subhanallah. Tuan-tuan, ramai orang masuk bulan Ramadan tak dapat apa-apa di Ramadan. Lapak dahaga je dapat. Yang ni saya risau, tuan-tuan. Saya sangat risau. Tahu apa siapa? Pasal kalau Ramadan yang kita lalui dulu ni dia tidak menambah amal kita, saya takut kita termasuk dalam golongan orang yang didoakan oleh malaikat Jibril kepada Nabi SAW. Tuan-tuan, tuan-tuan dengar saya nak cerita ni elok-elok. Kita ni tanda orang berdosa banyak dengan kita. Tuan-tuan, saya tak tahulah, tapi ada pada saya. Apa dia tuan-tuan? Apa tanda orang berdosa? Tanda orang berdosa ni antaranya tuan-tuan, dia malas nak buat ibadat. Dia sangat malas. Mana? Orang bangkit mayang sunat, dia tak bangkit. Dia tak rasa apa pun. Mau bangkit mayang sunat. Dia duduk buat tak tahu. Masa apa tak bangkit mayang sunat? Tak apa, sunat je saya. Dia tak berasa benda sunat tu boleh tampung semayang dia tadi yang tak sempurna. Dia tahu semayang dia tadi bukan sempurna pun. Semayang tuan-tuan sekalian, Allah Rabbi subhanallah, macam kain buruk semayang kita tadi ni. Dengan lalai, dengan apa, dengan rukun qawli, rukun fi'li pun tak tahu mana halal lagi. Yang mana sunat abad, yang mana sunat hayat pun tak tahu. Semayang punya teruk. Sedangkan Nabi SAW sebut, tuan-tuan sekalian, salli asamad, awalahu yuhasabu bi'abdan fiyawmul qiyamah salatuhu aqamakan. Benda yang paling mula sekali Allah nak cek ni tadi, yaumul qiyamah ni daripada dia, semayang dia. Kalau elok semayang, baru Allah tengok elok. Kalau buruk semayang, Allah tak mau tengok dah yang lain.
Tapi Allah tanya malaikat, malaikat ada tak dia buat benda sunat? Malaikat ada, ambil pahala sunat, tampung-tampung sempurna elok, baru Allah nak tengok yang lain. Tapi kalau tak ada sunat, nak tampung dengan apa? Nak tampung dengan apa?